冤家们。<music> <music> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera. Seperti biasa dalam rancangan My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan ini saya mulakan dengan satu hadis yang barangkali saya pernah kongsikan kepada tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah hadis mengenai tentang Saidina Abu Hurairah bertanya kepada Rasulullah yang mana Abu, Hur Abu Hurairah Saidina Abu Bakar maafkan saya Saidina Abu Bakar bertanya kepada Rasulullah dia kata alimni Al doa adu bihi fi salah ajarkan kepada aku wahai Rasulullah satu doa yang akan boleh aku bacakan di dalam solat aku maka Rasulullah pun mengajarkan kepada Sayyidina Abu Bakar doa ini iaitu Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfirli maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim jadi doa ini kalau boleh kita sentiasa amalkan tuan-tuan puan-puan sama ada dalam solat kita, dalam sujud kita selepas daripada tahiyat kita ataupun di luar solat kita kerana doa inilah yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Abu Bakar. Baik. Seperti biasa bersama dengan saya Ustaz Usaini apa khabar? Sihat doktor sihat eh. Alhamdulillah. Ustaz Usaini biasa ke dengar doa ni pernah baca tak Allahumma in Allahummaghfir Allahumma, Allahumma inni zalamtu nafsi ni. Uh, ah, pernah juga tapi uh, itulah insyaAllah akan diamalkan. Akan diamalkan. Ha. Okey, okey. Baik. Kalau tuan-tuan masih lagi ingat sebelum ini kita pernah membicarakan tentang uh, orang mana galakan untuk kita bersedekah daripada harta yang baik kemudian kita pula menjelaskan juga dalam episod yang seterusnya lepas daripada itu mengenai tentang orang-orang yang layak menerima sumbangan yeah. ataupun yang sepatutnya kita cari maka pada hari ini dalam halaman yang ke-47 uh, kita akan dengarkan sedikit bacaan daripada Ustaz Husaini daripada ayat 275 mudah-mudahan kita akan membacakan pula kalau sebelum ni tentang sumbangan orang yang layak memberikan sumbangan kali ini hasil sumbangan itu ataupun apa yang berkaitan dengan riba pula ha, kita hmm. dengarkan dahulu bacaan yang akan disampaikan oleh Ustaz Husainita silakan terima kasih doktor assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah apa khabar jom sama-sama kita tengok halaman yang ke-47 um, daripada surah al-baqarah ya ayat 275 pesanan amaran yang Allah bagi kepada ancaman pada orang yang makan riba ini ya insyaallah a'udzu billahi <tell> minasyaitanir rajim alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa <tell> kama yaqumu alladhi <tell> yatakhabbathu ash-shaytanu minal <tell> mas ذلك بانهم قالوا انما البيع مثل الربا <tutuk> Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Begitulah ayat daripada, dua, ayat daripada surah Al-Baqarah, ayat yang ke-275, menjelaskan mengenai bagaimana Allah Ta'ala menghalalkan perniagaan, tetapi mengharamkan riba. al bay'a wa haram riba. Maka kalau dalam ayat Al-Quran, Allah Ta'ala telah memberikan satu garis panduan bagaimana Allah Ta'ala mengharamkan riba, dalam hadis pula, Rasulullah menjelaskan ataupun memberi gambaran bagaimana gambaran mengenai ancaman ataupun azab orang yang memakan harta riba ni baik mari sama-sama kita bacakan hadis yang agak panjang sedikit mengenai tentang riba yang diriwayatkan daripada Saidina Samurah bin Jundub An Samurah bin Jundub radhiyallahu taala anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ra'aytu al-lailata ra'aytu ra al-lailata rajulaini atayan fa akhrajani ila ardin muqaddasah فانطلقنا حتى اتينا على نهر من دم فيه رجل قائم وعلى وسط النهر رجل بين يديه حجاره فاقبل الرجل الذي في النهر فاذا اراد الرجل ان يخرج رمى الرجل بحجر في فيه فرده حيث كان فجعل كلما جاء ليخرج رمى فيه في بحجر فيرجع كما كان فقلت ما هذا فقال الذي رأيته في النهار آكل الربا maksudnya daripada Sayyidina Samurah bin Jundub radhiyallahu ta'ala anhu beliau berkata Nabi SAW bersabda pada suatu malam aku bermimpi dua orang lelaki iaitu dua orang malaikat telah datang kepada aku kemudian mereka berdua membawa aku ke tanah suci lalu kami semua bertolak sehinggalah kami tiba di sebatang sungai daripada darah di sungai itu ada seorang lelaki yang sedang berdiri di tengah-tengah sungai itu ada seorang lagi lelaki yang memegang batu. Apabila lelaki yang berada di dalam sungai itu mahu keluar daripada sungai, lelaki yang memegang batu itu melontarnya dengan batu ke arah mulutnya dan menyebabkan lelaki itu kembali ke tempat asalnya semula. Setiap kali lelaki itu mahu keluar daripada sungai tersebut, lelaki yang memegang batu melontarnya dengan batu ke arah mulutnya iaitu mulut lelaki tadi dan lelaki itu kembali ke tempat asalnya semula. Aku bertanya iaitu Rasulullah bertanya, "Apakah ini?" Lalu malaikat berkata, Orang yang kamu lihat di sungai itu adalah pemakan riba ataupun orang yang memakan harta hasil daripada riba hadis ni diriwayatkan daripada Al-Imam Bukhari. Perhatikan hadis ni sangat cantik sebenarnya tuan-tuan puan-puan dan sangat mengerikan sebenarnya hmm. bagaimana kalau dalam Al-Quran Allah Taala memberikan garis panduan sahaja yang memakan riba ini ataupun haram memakan riba, maka dalam hadis Rasulullah memberikan gambaran secara visual orang yang makan riba akan dikenakan azab yang agak pedih nanti di hari akhirat kelak. Jangan ke mana-mana pembincangan selanjutnya selepas daripada ini My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam perbincangan mengenai tentang hadis bagaimana Allah Taala ataupun Rasulullah memberikan ancaman kepada mereka yang memakan harta riba. Baik, kalau kita perhatikan perbincangan hadis itu sangat menarik mengenai tentang azab yang dikenakan kepada golongan yang makan harta riba. Tapi sebelum kita masuk mengenai perbincangan tersebut, suka saya nak bertanya kepada ustaz ya. ustaz ini. Hadis ni diriwayatkan oleh seorang sahabat namanya Samurah bin Samurah bin Jundub. Samurah bin Jundub. Ah. Kita pernah lalui belum ataupun tuan ustaz-ustaz ni pernah dengar tak nama ni saya, ataupun tak apa ingat ingatlah. Mungkin pernah, mungkin tak pernah lah rasanya. Okey, ha. baik-baik. Yang kalau tak silap saya, seingat ingat saya macam tak pernah lagi. Macam, macam tak, macam pernah, tak eh. pernah. Kalau lagi. macam tu saya nak dengar siapakah Samurah baik, bin Jundub. Baik, Masya Allah, ha. baik. Yang ni adalah sahabat yang namanya ataupun uh, yang kita dah bacakan tadi, nama beliau adalah Samurah bin Jundub. Mari sama-sama, tuan-tuan, kita perhatikan slide kita mengenai tentang biodata tokoh perawi kita pada hari ini, iaitu Saidina Samurah bin Jundub yang mana beliau adalah seorang sahabat yang mengembara banyak juga kalau tak silap saya dan akhirnya meninggal di Basrah iaitu Basrah sekarang ni di di Iraq kalau tak silap saya dan antara anak murid beliau adalah Hasan Al-Basri. Ha tuan-tuan mungkin biasa dengan Hasan Al-Basri. Hasan Al-Basri adalah anak murid kepada Samurah bin Jundub. Dan juga antara anak murid dia yang terkenal juga Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ini terkenal kalau tak silap saya dengan kitab takwil mimpi kalau tak silap hmm. saya lah eh, Muhammad ibn Sirin dan kemudian diberikan kebenaran berjihad setelah beliau bergusti di hadapan Rasulullah. Ha, yang ni kisah dia menarik. Ya, yang ha, ni saya rasa peperangan Uhud ke tak oh, saya. hebat ha, ini sebab saya. Ini masa maksudnya sama, sama Robin Judub ni dia masa tu budak-budak lagi. Ya, betul, dia, betul. Dia dia orang kata uh, ber, bertekak dengan seorang kawan ya, dia ni ya, nak ya, tengok betul. dia kata aku boleh pergi perang ni. Ya, Menang ya. Samurah tu boleh dia pergi. Betul, perang betul, perang betul, lah. betul. Yang ni sebenarnya kisah yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Nuaim Al-Asbahani. Ya. Al-Imam Abu Nuaim Al-Asbahani merekodkan satu kisah yang mana Samurah ni dia pergi nak minta izin berjumpa dengan Rasulullah nak masuk perang Uhud. Perang Uhud. Tapi Rasulullah mengistasgarah. Istasgarah ni maksudnya Rasulullah kata kau ni kecil lagi. Ke? Atau menganggap dia kecil. Tiba-tiba datang seorang sahabat namanya Rafi' bin Khudaj. Rafi' bin Khudaj ni bila minta izin lepas. Jadi Samurah pergi balik dia kata aku ni kalau bergaduh <laughs> bergaduh dengan Samurah aku boleh eh, bergaduh dengan Rafiq tadi aku boleh menang. <laughs> Tapi dia tak berani nak cakap direct. Dia mengadu dengan ayah dia kalta hmm. ayah tinggi ayah tinggi sebab hmm. ayah dia yang asal dah meninggal ayah dia yang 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 apa ayah kandung dia dah hmm. meninggal lalu dia mengadu ke ayah tinggi dia ayah tinggi dia bagi tahu pada rasul dia kata samurah ni orang yang kuat kalau dia bergaduh dengan lelaki tadi yang rafiq tadi uh, dia boleh menang kalau dalam riwayat yang lain kata memang dia sendiri bagi tahu pada rasul kalau aku gaduh dengan rafiq aku milih menang lalu rasul kata bunakumah mai sini kau orang berdua bergaduh tasara rasul kata ha bergaduh bergaduh rasul kata aku nak tengok uh. tapi memang dia menang ya yeah, ya yeah. Akhirnya bila dia menang tu Roslah beri dia kebenaran untuk masuk dalam perang ataupun ahli di kalangan ah, ahli Uhud ataupun tentera hmm. Uhud. Baik, yang ini mengenai tentang Samurah minta mahu tuan-tuan panjang pula sikit <laughs> perbincangan atau cerita tentang dia. Kita masuk kepada uh, perbincangan mengenai tentang pengharaman ataupun ancaman terhadap riba ni tadi. Kalau kita tuan-tuan perhatikan bagaimana dalam Quran Allah Taala secara jelas menceritakan tentang riba itu adalah haram. Ha, yang ni kita kena kalau boleh memang kena praktikkan hari ini kalau kita bimbang urus niaga ataupun transaksi kita pada hari ini kalau terlibat dengan riba kalau boleh kita jauhkan kerana pengharaman dia memang jelas. Dalam hadis pula kalau dalam hadis tadi dalam hadis sahih Bukhari tadi Rasulullah memberi gambaran secara visual bagaimana yang makan hati riba ni berada di tengah-tengah sungai darah. Setiap kali dia nak nak keluar daripada sungai ada seorang lelaki akan baling batu kat dia sehingga kena kepada mulut dia ha, maknanya ganas ataupun dahsyat seksaan yang dia kenakan kepada hmm. pemakan riba tu tadi kerana dia hasil dia adalah hasil daripada hasil penganiayaan terhadap orang lain hmm. Oh, seakan-akan gambaran darah tu maknanya hasil menganiaya orang lain dia berdiri atas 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 apa hasil daripada hasil yang tidak baik itu yeah. tadi bahkan dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh alimah muslim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dia kata laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar riba orang yang makan riba pun kena wa mukil wa mukilahu orang yang wakil yang menguruskan riba tu wa katibahu yang yang menulis pun kena mm -hmm. wa syahidaihi dan yang menyaksikan urus niaga riba ni pun boleh akan dikenakan hukuman ataupun dilaknat oleh Rasulullah yang dalam hadis yang diriwayatkan oleh alimah muslim Barangkali ada juga yang ter, tanya-tanya kenapalah riba ni Allah Taala haramkan bukankah kita boleh dapat keuntungan hmm. maknanya boleh dapat keuntungan hmm. daripada itu ha yang ini suka saya kongsikan daripada pandangan Sheikh Dr Yusuf Al-Qaradawi Sheikh Dr Yusuf Al-Qaradawi dia menukilkan pandangan yang dinyatakan oleh Al Imam Ar-Razi Al-Imam Ar-Razi menyatakan ada lima pandangan ataupun lima pendapat kenapa diharamkan riba ni buat manusia. Saya kongsikan beberapa sahaja. Yang pertamanya adalah kerana dia kata awalan anna riba yaqtadhi malul insan min ghairi audin. Maknanya manusia akan dapat hasil daripada manusia tanpa tanpa maknanya tanpa usaha yang bersungguh yeah. sangat. Maknanya kau pinjam aku RM2, kau bayar aku RM10. Maknanya ada riba untung atas pagarlah eh. Untung atas angin. Untung atas pagar. Untung atas angin maknanya tak ada usaha apa. Jadi sebab tu Allah Taala tak kasih maknanya kita ambil untung yang ringan sangat yeah. yang ringan sangat dan dibimbangi yang nombor dua ni ada penganiayaan berlaku ha, maknanya kalau yang pinjam tu memang betul-betul orang yang miskin sebab tu dia yang kedua Dr. Yusuf Qaradawi ataupun Alimam Al-Razi kata dia kata annal muqtarid yakunu ghaniyan yang memberi sumbangan tu jadi kaya raya kerana orang pulangkan dia harta yang banyak hmm. dan dia kata wal mustaqrid yakunu faqiran dan orang yang meminta tu pula orang yang miskin kesian orang miskin dalam pinjam sikit kena bayar banyak, -banyak. menganiaya diri dia sendiri baik perbincangan yang selanjutnya akan kita teruskan lagi selepas daripada ini jangan ke mana-mana my hadis time Rasulullah suri teladan Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam perbincangan mengenai tentang hadis riba. Dalam Quran Allah Taala mengharamkan riba. Dalam hadis Rasulullah disebutkan dalam lafaz sahih Muslim mengharamkan riba bahkan melaknat orang yang menguruskan riba. Dalam sahih Bukhari pula membayangkan bagaimana azab yang dikenakan terhadap mereka yang memakan harta riba. Kemudian kalau tuan-tuan masih lagi ingat sebelum ni kita ceritakan apakah hikmah mengapa diharamkan riba. Yang ni kita ambil daripada nukilan Syekh Dr. Yusuf Al-Qarab Al-Qaradawi yang menukilkan pandangan daripada Al-Imam al razi Yang pertama dia katakan nanti orang akan ambil hasil daripada sumber yang tiada usaha pun dia makan atas angin macam yeah. Ustaz Susaini sebutkan tadi. Yang keduanya yang kaya akan kaya, yang miskin akan teraniaya lah. Maknanya dia memerlukan keadaan tersebut tapi dia terpaksa bayar lebih dan sebagainya. Hmm. Dan yang ketiganya hmm. Al-I'timad Al-Riba yang na'un nas anil istighal bil makasib iaitu hmm. aa, hanya bergantung dengan harta riba ni menyebabkan manusia barangkali sekolongan yang Tentu akan malas berusaha. Ha, jadi, yang ini antara hikmah kenapa Allah Taala melarang riba ini, terutama dari aspek kezaliman dan penganiayaan sebenarnya terhadap golongan ataupun sekumpulan masyarakat ni tadi baik. Kalau kita perhatikan dalam zaman situasi hari ini ya, ya Ustaz Usaini, sekarang ni Ustaz Usaini boleh jadi uh, memberi pandangan ya, juga memberi dalam mananya. pandangan dalam isu ini. Kadang-kadang ada urus niaga yang mungkin kita dapati hmm. macam ada unsur-unsur riba. Bagaimana kita boleh mengelakkan uh, urus niaga hmm. yang melibatkan unsur riba ni Ustaz Usaini? Baik. Pertamanya kalau kita tengok uh, kita nak mengelakkan itu contohlah pinjaman dan sebagainya, haruslah memilih daripada Uh, daripada yang Islam punya contoh perbankan-perbankan Islam punya ya. dan dan seterusnya memerlukan akad akad ah uh, memerlukan akad maknanya di pihak peminjam kena ada dan di pihak uh, di pihak yang meminjam pem, meminjamkan pun kena ada juga maksud akad itu sebab itulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala nyatakan dalam ayat 275 surah al-Baqarah ini wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba Maknanya Allah menghalalkan penjualan itu dan Allah mengharamkan riba itu sendiri. Mm -hmm. Sebab itulah tiada keberkatan kalau orang yang mengamalkan riba itu dan Allah bagi dalam penyelesaian. Pada mm -hmm. ayat yang ke-276 tersebut, mm hmm. yang haqullahu riba wa yurbis sadaqat. Maknanya Allah hilangkan keberkatan melalui riba itu tetapi kalau melalui sedekah, sedekah itu akan menyuburkan mencantikkan dia punya perjalanan dia tu. Masya Allah. Haa. Masya Allah. Mantap sekali pandangan Ustaz Ustaz, ini. Sikit, Doktor, ya? Masya Allah. Baik, yang ini saya ulang balik apa yang disebutkan oleh Ustaz Ustaz ini. Bagaimana barangkali kita boleh mengelakkan daripada terlibat dalam urus niaga riba ataupun urus urusan riba. Yang pertama, kita melibatkan diri ataupun memastikan urus niaga kita adalah menggunakan sistem ataupun sistem keuangan okay. Islam. Lah, eh. Sistem keuangan Islam. Walaupun hari ini kadang-kadang mungkin juga ada yang bertanya ataupun mempertikaikan, mempersoalkan boleh ke kita gunakan urus niaga yang sedemikian saya percaya ataupun saya mengajak tuan-tuan kepada uh, memikirkan bagaimana setiap bank sekarang ni telah telah ada penasihat syariahnya Betul. yang bertanggungjawab kalau boleh cari yang islamik ya. dan mereka ada pegawai-pegawai uh, syariah yang bertanggungjawab memastikan segala urus niaga kita ni mematuhi syariat yang telah digariskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala baik kita telah pun hampir sampai ke penghujung rancangan ringkas sahaja perbincangan kita pada hari ini ya. seperti biasa mari sama-sama kita bacakan dahulu resolusi yang boleh kita dapati daripada pengajian kita pada hari ini. Yang pertama, kita hendaklah menjauhi segala perkara yang secara jelas mempunyai unsur riba. Yang kedua kita hendaklah berusaha menggunakan urusan keuangan berdasarkan sistem keuangan Islam dan yang ketiga kita hendaklah mempamerkan kesungguhan untuk berjuang di jalan Allah. Yang ketiga ni biasanya kita ambil daripada perawi kita itu tadi yang kalau tuan-tuan masih lagi ingat uh, tokohnya ialah Samurah bin Jundung. Yeah. Seorang so, yang bergusti ataupun bergaduh di depan Rasulullah semata-mata nak pergi berjihad dalam perang Uhud. Baik, seperti biasa di hujung rancangan ini saya menyuruh kepada tuan-tuan, puan-puan agar marilah sama-sama kita menyumbang kepada tabung gerakan Al-Quran. Tabung yang akan kita gunakan untuk membangunkan, merancakkan lagi program pengajian Al-Quran dan hadis kita insya Allah Mudah-mudahan sumbangan tuan-tuan diberkati oleh Allah dan seperti biasa bagi merahmati dan memberkati pengajian kita pada hari ini, saya menjemput Ustaz Husaini untuk memimpin bacaan doa. Assalamualaikum insyaallah tuan-tuan dan puan-puan, jom kita sama-sama memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dijauhkan daripada urusan jual beli yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan harta yang kita peroleh harta yang suci dan lagi baik dan untuk kita infakkan kepada yang lebih memerlukan insyaallah. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in hmm. Ya Allah, Ya Tuhan kami Kami menadah tangan memohon kepada-Mu, Ya Allah Jauhkanlah kami daripada perkara-perkara yang mungkar, Ya Allah Ya Allah, Ya Tuhan kami Jadikanlah setiap urusan jual-beli kami ini Urusan yang diredai oleh-Mu, ya Allah. ya Allah. Jauhkanlah kami daripada perkara riba, Ya Allah. Perkara ya yang kami boleh menganai orang lain, Ya Allah. Ya Allah, Ya, Allah, ya Tuhan kami, kami memohon kepada-Mu, Ya Allah. Jadikanlah kami hamba-Mu yang mengikut segala perintah-Mu, Ya Allah. Dan menjauhkan diri kami daripada larangan-Mu, Ya Allah. Engkau Tuhan maha pengasih, lagi maha penyayang. Ya ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين